Ya, kena kat bawah, gula kat bawah. Ya. Dekat jengkau. Ha, kita nak pergi mana? Kita nak pergi dekat kedai Pak Tam Cendol. Alright, let's go. Kedai apa dek? Pak Tam Cendol. Ya, Pak Tam Cendol. Okay, jom let's go. Ada pasar malam kot ni kot dek? Oh, boleh bawa ayam goreng. Oh, ayam goreng. Nak beli ayam goreng? Nah. Nah, ada banyak. Jadi Filipin. Dia jangan tepi sikit. Betul. Pak Tan Cendol ni dekat apa mana ni? Apa yang dekat-dekat kedai ni? Kedai perabot, kedai maju komputer. Ni kedai ni. Kedai apa yang working kan? Dan Nissan Electronic. Oh. 37 36. Adik. Pak Tan Cendol. 37 36. Jangan tengok ada. Dah habis ah. Ada orang. Okey, jom. Dia lock je lah. Okey, jom. Ya. Aduh, habis. Mana? Ya. Ada. Ni order apa? Tengok. Nasi biryani lah, cendol lah, rojak. Ni tengok menu, ni tengok menu dia. Nasi goreng ayam ada. Cendol durian tu. Oh. Ya. Yeah. Jadi dia nak ambil apa? Sudah biasa dulu dia. Jadi kita ajak mami main. Esok kita ajak mami main. Ha? Nescafe. Mak kita duduk dulu dek, mana? Kita duduk kat sini. Duduk. Tak ada orang tu. Tak ada orang. Ni dek sagu dek. Ada makan sagu? Sagu? Ha. Tak. Sedap sagu. Ada pun ada makan sagu. Tak ada orang. Ha? Masa apa yang ada dekat sagu? Tengok dia buat. Saya ambil video nak boleh ah. Ha? Masuk YouTube. Oh, ni pernah nampak. Ah, mesin ni. Oh. Dia. Oh, abang ni buat apa? Boleh buat. Oh, dia. Oh. Tu dia buat cendol. Yang pula tu. Gula merah. Gula merah. Oh, ya. Tu. Tu cendol. Dia main ingredient dia. Main ingredient. Santan dan? Cendol. Ini buat asing, so dia tak. Apa tu kan? Dia tak akan basi. Ya. Dia lembut. Kalau tak santan, dia lembut. Ha? Tu. Oh. Asyik. Yeah. Masak dalam. Ya. Mak kemarah. Duh. Okay, dek. Masih dek. Oh. Ya. Shoo.
Okey, dek, macam mana? Sampai dah. Asal tak? Asal? The moment of truth. Kacau, kena kacau sikit. Bismillahirrahmanirrahim. Kena bawah, gula kat bawah. Kacau bawah dia. Aroma dia full. Full? Tak ada efek. Cendol dia sedap ni. Macam yang Daddy buat hari tu. Nak boleh Melaka ni kan? Sedap. Tak macam tu eh. Adik. Sagu, sagu. Buka pusing ke? Pegang pusing. Test 1, 2, 3. Ya. Test 1, 2, 3. Cendol. Kamu sedap tidak? Kepala buku sikit. Dia macam biskut. Biskut ancong. Jadi, in English ini. Hah? The origin, origin. Siapa ada orang Melayu? Orang Melayu ni dekat Nusantara banyak lah, seorang Asia. Kat Vietnam ada Melayu. Khabar Sarawak pun ada. Ini apa? Sagu. Sagu, kalau kuning. Kita nak makan kan? Sagu. Dia rasa macam biskut. Cendol dia sedap. Ini bukan yang kilang buat ni, yang aku buat sendiri. Sedap. Masin-masin. Thank you.
Ember ada rumah. Makan Shopee Food. Buat apa orang kita buat cendol. Mesti nanti sikit, kecil je. Saya makan gula lagi ni. Ten lah. Ya. Ten of ten ya. Habis. Bersedap. Hah? Apa sedap? Tak, bersedap. Sedap. Ah, sedap lah. Sedap. Kau pelan-pelan. Betul. Kau nak gimana? Tak tu tak sedih. Jangan putar tu. Taklah masuk. Kami ingin mengucapkan selamat menunaikan ibadah solat. Ha, nak bayar? Nah, hari ambil gambar diri. Eh, ada tahu apa? Cuma apa? Ya. Sagu tu. Hujung. Cendol buat ni apa ya? Sedap. Lama tak makan cendol ni. Okay, terima kasih. Banyak makan bisi. Okay, okay. Baik. Terima kasih. Macam mana? Puan hati makan ni? Puas hati? Dia punya cendol ni memang sedap lah buat sendiri. Masin-masin ni cendol tu ada? Ya. Kan? Cendol dengan sabu, hujung lagi lah. Dekat dia punya lokasi dia dekat pusat bandar Jermuka, Pak Tam 373. Tengok tu dia punya ni. Saya boleh tapai je kalau tak masak ni. Ada ABC ke? Miss Fisher? Haa, nasi ni goreng mamak. Sedap lah. Campur ayam lah panggil. Haa. Oh. Nanti kita main balik. Ini macam dia tapai. Haa, tak nampak ni. Matuk skor. Haa. Okay, jom. Dah habis dah. Dah. Okey, kita okay. Balik. Okey, dah kenyang dah. Kita nak pergi ke Padang pula. Okey. Jumpa lagi ATM. Okey, jumpa lagi. Jumpa lagi. Pada episod akan datang. Terima kasih. Assalamualaikum. Bye. Bye-bye. Okey, okey. Jom.